Pembangunan berfokus mengikut keutamaan dan kompleksiti kawasan menjadikan Kampung Baharu Kuala Lumpur sebuah pusat perdagangan dan penempatan bersepadu di ibu negara. Ia masih mengekalkan ciri-ciri warisan Melayu. Pembangunan di Kampung Baharu bakal memanfaatkan warga dengan limpahan ekonomi dan infrastruktur yang pelbagai. Wartawan Adliyah Habibullah ada laporannya. Kampung Baharu, lokasi pertempatan yang menjadi bukti perjuangan, menyimpan nilai budaya dan sejarah serta keunikan yang tersendiri. Saya dah duduk sini dah 30 tahun lah. So daripada moyang. So kat sini yang nampaknya pembangunan dah ada MRT, LRT, lepas tu ada SS Saloma Link. Dan ada kondo yang baru lah. Ah yes, kalau banyak-banyak pelancong memang boleh membantulah dari segi ekonomi, boleh membantu dia punya pendapatan untuk orang-orang yang dekat sini yang punya peniaga-peniaga kecil dekat sinilah. Kampung Baharu ni ada dah dalam 25 tahun lah. Sebelum saya duduk tu belum ada lagi kondo-kondo apa, LRT belum ada. Ah, kemudahan tu belum ada lagi lah. Sekarang dah ada semua dah. LRT ada, nak pergi KLCC ada, jembatan Saloma dah ada. Yang baru kan. Jadi kita nak pergi KLCC pun boleh jalan kaki je. Kita yang mewah dengan tradisi dan juga adat budaya ni, itu yang kita boleh kekalkan. Dan diorang nak tengok benda tu. So kebanyakan diorang yang datang pun, diorang nak try untuk duduk di rumah Melayu kita dengan suasana dan juga cara hidup kita. Dari segi ekonomi dekat Kampung Baharu ni pun makin meningkatlah. So kita boleh nampak sambutan dia pun makin meriah, setiap malam pun ada pengunjung. Pembangunan organik berasaskan grid dan berfokus merupakan pendekatan yang dilaksana dalam membangunkan Kampung Baharu. Menerusi konsep tersebut, pembangunan mengutamakan penggunaan tanah yang optimum agar memberi pulangan yang terbaik kepada pemilik. Pembangunan organik lebih bersifat di mana pihak kuasa telah mengenal pasti blok-blok ataupun lot-lot yang boleh dibangunkan terlebih dahulu. Dan mengikut laporan, terdapat sebanyak 44 blok lah di Kampung Baharu yang telah dikenal pasti yang boleh dibangunkan. Dalam konteks Kampung Baharu ini, pembangunan organik ini saya lihat lebih menjurus kepada untuk membangunkan tanah-tanah yang telah tersedia untuk pembangunan. Jadi bila kita cara grid ini adalah lebih mudah untuk menyediakan kemudahan. Lot-lot tidak mempunyai saiz dan reka bentuk yang sukar untuk dibina bangunan dan sebagainya. Masih mengekalkan ciri warisan budaya, pembangunan Kampung Baharu bakal memberi manfaat dan keselesaan kepada penduduk serta pelancong. Serta berpotensi dimajukan sebagai hub pelancongan budaya di tengah-tengah kota metropolitan. Saya memandang isu ini sebagai satu benda atau perkara yang positif. Dan merasakan bahawa pembangunan yang diadakan itu nanti mampu menjadi tempat sebagai hak budaya Melayu bertaraf antarabangsa dan berupaya menyumbang kepada sektor pelancongan negara. Jadi, saya mengharapkan pembangunan Kampung Baharu ini memberi impak yang besar kepada penduduk dari segi ekonomi. Dan ramai yang berpendapat Kampung Baharu ini mempunyai potensi yang besar. Dalam konteks ini, saya melihat pihak perbandanan Kampung Baharu dan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur telah melakukan usaha yang terbaik bagaimana untuk memajukan Kampung Baharu selaras dengan aspirasi untuk memajukan Kampung Baharu dan juga Kuala Lumpur sebagai bandar yang mesra penduduk dan menjadi tumpuan pada semua pelancong dan sebagainya. Agenda pembangunan yang telah dilaksana berjaya mentransformasikan Kampung Baharu sebagai sebuah perkampungan di tengah-tengah ibu kota yang berdaya huni dan mampan. Adliyah Habibullah, RTM.